Kita uh, untuk waktu ini kita nak teruskan pula dalam bicara syariah berkenaan mm -hmm. um, kita nak menyentuh berkenaan MH370, anggapan kematian bersama dengan Esko Persatuan Peguam Syarie Malaysia PGSM, Puan Farida Ahmad. Assalamualaikum selamat pagi Puan Farida. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Selamat pagi. Terima kasih kerana uh, bersama kami eh di Selamat Pagi Malaysia ini. Untuk Baik. awal ni eh sebenarnya mm -hmm. um, kita banyak kita ingin berkongsi berkenaan dengan berita berkenaan orang hilang dan sebagainya bagaimana untuk kita Memahamkan masyarakat dan khususnya keluarga. <coughs> Tapi uh, sebagai mukadimah terlebih dahulu sebelum kita menyentuh tentang orang hilang. Silakan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, sebelum tu saya ingin mengucapkanlah uh, takziah kepada uh, keluarga Datuk Hasbullah Awang dan juga kepada uh, keluarga Datuk Nik Abdul Aziz Nikmat di atas uh, pemergian kedua-dua uh, insan uh, agung ini. Uh, saya daripada uh, wakil juga daripada Persatuan Program Syar'i mengucapkan uh, takziah pada keluarga kedua-duanya. -dua, kedua Kita nak menyentuh berkenaan dengan definisi orang hilang menurut Islam itu sendiri. Okey baiklah uh, definisi orang yang hilang ini uh, dari uh, segi perbahasan ulama telah dinyatakan di sana bahawa uh, orang yang hilang itu adalah apabila seseorang itu tidak berada pada tempatnya yang mana tidak diketahui uh, kabar berita sama ada uh, orang tersebut masih hidup ataupun telah meninggal dunia uh, yang tidak diketahui oleh ahli keluarga dan juga orang yang mengenali orang tersebutlah uh, dalam uh, tempoh yang lama yang ya. panjang mana tempoh tersebut juga ada perbahasannya dari segi uh, ulama dan juga telah ditetapkan oleh undang-undang uh, uh, kita di Malaysia. Mm -hmm. Mm -hmm. Dan melihat kepada uh, isu dan juga kes yang berlaku itu, kita melihat kepada uh, perundangan dari segi aspek syariah dan juga sivil. Mm -hmm. Apakah perbezaannya antara kedua-duanya ini? Okey, perbezaannya eh, Kita boleh melihat kepada peruntukan uh, peruntukan undang-undang uh, yang telah uh, diperuntukkan. Sebagaimana dalam uh, peruntukan undang-undang sivil -undang dalam akta keterangan uh, section 108 akta keterangan undang-undang sivil -undang telah dinyatakan di sana a uh, iaitu uh, apabila uh, soalnya seseorang itu telah hilang ataupun tidak diketahui kabar berita uh, selama tempoh tujuh tahun uh -huh. yang mana tidak diketahui sama ada orang itu uh, masih hidup ataupun telah meninggal dunia dan uh, apa nama telah dibuat siasatan dan dibuktikan bahawa memang tidak dijumpai, maka mahkamah boleh mengeluarkan satu perintah anggapan kematian bagi orang tersebut hmm. itu uh, syaratnya selama tempoh tujuh tahun lah. Ya. Okey, kalau kita melihat kepada peruntukan undang-undang syariah pula uh, dalam akta keterangan undang-undang syariah seksyen 80. Termanya juga lebih kurang sama tetapi dari segi tempoh masa itu perbezaannya iaitu Mahkamah Syariah menetapkan selama tempoh 4 tahun untuk mahkamah boleh mengeluarkan satu perintah berkaitan dengan anggapan kematian bagi orang yang hilang hmm. dan tidak diketahui kabar berita. Ini. Anggapan kematian ini adakah juga akan dikeluarkan sijil kematian dan seterusnya? Uh, tidak. Hmm. Mahkamah Syariah tidak mengeluarkan sijil kematian. Hmm. Yang mengeluarkan sijil kematian hanyalah Jabatan Jab pendaftaran Negara ya. di bawah akta Ma Jabatan pendaftaran Negara. Maksud saya, saya Negara. tadi adakah dengan uh, anggapan kematian itu tadi boleh dikeluarkan uh, sijil boleh. kematian? Tidak boleh. Mahkamah Syariah hanya mengeluarkan <coughs> perintah anggapan kematian. Uh -huh. perintah anggapan kematian ini uh, boleh diguna pakai untuk apa-apa uh, uh, tujuan selanjutnya sebagaimana uh -huh. seperti uh, kalau tuntutan uh, insurans untuk uh -huh. perwarisan, uh -huh. uh, pembubaran perkahwinan dan sebagainya lah. Uh -huh. uh, di Jabatan Pendaftaran Negara uh, tidak boleh dikeluarkan uh, sijil kematian kerana uh -huh. Jabatan Pendaftaran Negara tertakluk pada akta bahawa uh, orang yang meninggal itu, orang yang mati itu mesti ada mayatnya. Tapi uh -huh. orang yang hilang ini kita tak tahu jadi kita hanya boleh guna perintah daripada mahkamah syariah tadilah mm -hmm. itu perintah anggapan kematian mm -hmm. baik dan <coughs> uh, berkenaan dengan hak waris um, seperti suami atau isteri dan juga anak sementara menunggu tempoh beberapa tahun mm -hmm. yang disebutkan tu mm. okey hak tu uh, kita biasa bercakap tentang <coughs> hak nafkah lah ya yeah. okey uh, biasanya kalau kita melihat kepada perbahasan ulama uh, nafkah itu uh, boleh kita ambil daripada apa-apa uh, harta Uh, tinggalan uh, suami terutamanya bagi uh, orang yang meninggalkan isteri ataupun anak-anak tadi maka sebagaimana kebiasaan sebagaimana urufnya sebelum orang tu hilang uh, contoh uh, dia dapat gaji dan sebagainya ataupun ada harta memang suami yang menanggung anak-anak dan juga isteri maka isteri boleh menggunakan uh, wang ataupun harta yang ada untuk kegunaan nafkah tersebutlah uh, namun demikian uh, sekiranya tidak Mahu menunggu selama tempoh 4 tahun tersebut uh, boleh mana-mana uh, isteri boleh membuat satu uh, permohonan di mahkamalah uh, berkaitan dengan uh, pembubaran perkahwinan bawah peruntukan fasah Uh, tapi uh, Fasah tidak menggunakan alasan anggapan kematian kerana uh, Fasah yang menggunakan anggapan kematian tadi, sebagaimana dalam peruntukan Section 53 uh, dalam saya menyebut pada Section peruntukan Section di wilayah persekutuan ya uh -huh. uh, berkaitan dengan uh, pembubaran perkahwinan yang uh, berdasarkan kepada alasan anggapan kematian mesti juga uh, perlu kepada tempoh masa 4 tahun tadi. Okay. Uh, mahkamah akan keluarkan satu perintah uh, anggapan kematian bagi orang yang hilang itu dan isteri tadi menggunakan perintah anggapan, anggapan kematian tadi untuk memohon uh, permohonan fasah uh, merujuk kepada peruntukan uh, uh, fasah tadi lah. Baik, tapi tadi menyebut bahawa boleh tuntutan fasah tu boleh dilakukan lebih awal lagi daripada tempoh 4 tahun itu, mm -hmm. dengan alasan apa? Alasan tidak ada nafkah lah, tidak ada ya, nafkah. Tidak ada nafkah. Uh -huh. Uh -huh. Uh, kerana alasan fasah tu uh, kita tengok <coughs> ada banyak kan, uh, tidak ada nafkah selama tempoh tiga bulan uh -huh. atau lebih empat bulan uh -huh. atau lebih mengikut pada peruntukan seksyen negeri lah. Ada negeri yang tiga bulan, ada negeri yang empat bulan. Jadi boleh juga uh, guna pakai begitu. Uh -huh. Uh -huh. Uh, tapi uh, itulah seeloknya kita gunakan uh, pada peruntukan seksyen yang merujuk kepada anggar, keadaan sebenar lah. Anggapan kematian tadi lah, sebab kita tengok orang <coughs> suami kita tak tahu kat mana, kan uh -huh. tak ada khabar berita hilang. Okay. Sebab uh, status perkahwinan tadi adakah otomatik uh, terbubar dengan adanya pengumuman uh, deklarasi um, <coughs> yang telah pun disebutkan tadi itu? maknanya terus terbubar? Okay, uh, status perkahwinan tidak akan terbubar uh, berdasar kepada hanya statement ataupun pengumuman, uh -huh. uh, kerana uh, pembubaran perkahwinan itu Uh, kita merujuk balik pada sebagaimana yang saya katakan tadi pembubaran perkahwinan mesti ada satu perintah yang perlu dikeluar, yang uh, dikeluarkan oleh mahkamah syariah berkaitan dengan perintah anggapan mati. Mm -hmm. Jadi uh, untuk membubarkan perkahwinan kita perlu ada perintah anggapan mati. Mm -hmm. Jadi dia tidak secara otomatik, a uh, isteri-isteri ataupun pihak-pihak yang uh, Start, uh, untuk mengesahkan status perkahwinan tadi perlu membuat satu permohonan di mahkamah lah uh -huh. uh, berkaitan dengan anggapan kematian dulu barulah kita. Uh, buat satu permohonan Bagi pembubaran perkahwinan Tapi persoalannya hmm. uh, Pengumuman berkenaan dengan Mangsa yang terlibat dalam MH370 itu Sudah dibuat secara rasminya Oleh pihak berkuasa Bahawa pesawat tersebut Terlibat dalam nahas Dan uh, kesemua 289 Terkurban. penumpangnya Disebut sebagai terkorban hmm. kan hmm. Jadi um, Itu secara Secara uh, pihak berkuasa uh, Mengumumkan perkara tersebut Di peringkat antarabangsa Bersetuju tentang perkara itu berlaku Jadi untuk Tunggu tempoh empat tahun ataupun um, uh, tujuh tahun dan sebagainya. Uh, apa yang berlaku dalam tempoh tersebut? Macam mana? Okey. Mm. Uh, sebab kita tertakluk kepada peruntukan undang-undang. Mm -hmm. uh, jadi, uh, itu adalah statement. Tak kena statement. tunggu jugalah. Uh, kita, uh, kita boleh uh, mm. filekan. Mm -hmm. Kita boleh filekan. Sebab keadaan uh, berkaitan dengan tragedi tersebut, uh, amat uh, ianya jarang berlaku dan mm. dalam keadaan uh, spesial. Lah. Mm -hmm. Jadi, uh, sekiranya... Uh, mangsa uh, ataupun sekiranya waris mangsa uh, boleh ataupun ingin uh, memfailkan terlebih dahulu kerana okay. adanya statement tadi dia boleh failkan. Okay. Uh, tetapi dari segi undang-undangnya uh, memang mahkamah telah memperuntukkan perlu menunggu 4 tahun dahulu. Uh -huh. uh, Namun demikian perlu diingat lah perlu, uh, perlu diketahui bahawa mahkamah boleh uh, <tuh> boleh membuat Uh, ataupun mensabitkan satu-satu hmm. permohonan berdasarkan kepada permohonan uh, hukum syarak okay. yang mana mana satu yang lebih memberi masalah okay. uh, kepada pihak-pihak tadi. Baik. Sekiranya Baik. ada yang terlibat eh, dalam hal kerumitan seperti ini, boleh dapatkan pandangan ataupun ah, khidmat nasihat eh, daripada uh, Peguam Syari'i untuk maklumatnya. Baiklah. Terima kasih Puan Faridah Ahmad. Uh, ESKO Persatuan Peguam Syari'i Malaysia bersama dengan kita untuk waktu ini dalam Bicara Syariah. InsyaAllah minggu depan kita akan bawakan lagi untuk topik yang seterusnya. Yeah.